Pernah dengar petuah orang tua, kalau dengar suara bayi menangis di tempat sunyi pada waktu malam, jangan sesekali mendongak ke atas. Ia bukan sekadar kepercayaan karut untuk menakut-nakutkan anak kecil. Ia adalah satu amaran hayat. Malam ini, kita akan merungkai sebuah misteri gelap yang telah dikuburkan oleh penduduk sebuah flat usang di pinggir kota. Flat ini mungkin kelihatan seperti bangunan terbiar yang biasa dari luar, tetapi ia menyimpan rahasia yang sangat mengerikan. Blok C, tingkat 13. Satu tingkat penuh yang telah dikosongkan secara tiba-tiba dalam satu malam sahaja. Tiada siapa yang tahu mengapa, dan tiada siapa yang berani bertanya. Mereka hanya mengunci pintu dan berpura-pura tingkat itu tidak pernah wujud. Tetapi malam ini, kita akan melangkah masuk ke dalam kegelapan itu untuk memahami sepenuhnya apa itu simfoni tangisan tingkat 13. Kisah bermula pada pertengahan tahun 90-an apabila flat ini masih meriah dihuni oleh ratusan keluarga yang mencari rezeki di kota. Blok C sentiasa dipenuhi dengan gelak tawa pada waktu petang. Namun, kemeriahan itu berubah menjadi mimpi ngeri yang perlahan-lahan meracuni jiwa setiap penghuninya. Penduduk di tingkat 12 mulai mengadu tentang bunyi aneh yang sering datang dari tingkat atas mereka pada waktu tengah malam. Pada awalnya, ia sekadar disangka bunyi paip berkarat atau angin kuat yang terperangkap di ruang legar balkoni. Tetapi lama-kelamaan, bunyi itu mulai berubah dan membentuk satu ritma yang sangat menyeramkan. Ia berbunyi tepat seperti tangisan seorang bayi yang baru lahir, bergema memecah kesunyian malam, memanggil-manggil dalam nada yang sangat memilukan dan menyayat hati. Tangisan itu sama sekali bukanlah tangisan biasa yang Anda dengar di hospital bersalin. Ia mempunyai satu frekuensi ganjil yang menusuk terus ke dalam tengkorak sesiapa saja yang mendengarnya. Pada mulanya, ia berbunyi perlahan, seolah-olah bayi itu diletakkan di ujung koridor yang gelap. Kemudian, bunyinya menjadi semakin kuat, seakan-akan bayi itu sedang merangkak mendekati mereka. Para penghuni yang prihatin pada mulanya coba naik ke tingkat 13 untuk mencari bayi malang yang ditinggalkan tersebut. Niat mereka suci, didorong oleh naluri kemanusiaan yang terbit dari hati. Mereka membawa lampu suluh, menyusuri koridor yang suram, mengharapkan untuk menemui tubuh kecil yang kesejukan. Tetapi setiap kali mereka tiba di lokasi puncak suara itu, tangisan tersebut tiba-tiba berhenti. Hanya kesunyian mati yang menyambut kedatangan mereka. Dan disinilah kesilapan terbesar mereka mula bermula. Mereka hanya menyangka ia adalah roh bayi yang tidak tenang, atau gangguan makhluk halus biasa yang sering diceritakan dalam kisah-kisah seram masyarakat kita. Mereka sama sekali tidak tahu bahwa tangisan itu adalah sebuah umpan berdarah, satu perangkap psikologi yang sangat licik dan kejam. Hakikatnya, bunyi itu tidak dihasilkan oleh pita suara manusia maupun entiti roh purba yang menuntut bela atas kematiannya. Ia adalah melodi sang pemangsa, sebuah simfoni kematian yang direka khas oleh sesuatu yang jauh lebih tua, lebih gelap, dan lebih lapar daripada apa yang logik akal manusia boleh fahami.
sesuatu yang telah berevolusi berabad-abad lamanya dengan satu tujuan utama saja, yaitu meniru suara ciptaan Tuhan yang paling lemah untuk menarik mangsa yang jauh lebih besar. Bayangkan seekor serangga pemangsa di tengah hutan tebal yang bijak meniru cahaya kelip-kelip untuk memancing mangsanya datang mendekat. Begitulah persisnya cara entiti ini beroperasi. Ia menggunakan perasaan simpati dan ingin tahu manusia sebagai senjata utamanya. Semakin lama suara tangisan itu bergema di telinga mereka, semakin ia mengacau bilau minda penduduk flat tersebut. Mereka yang terlalu sering mendengar tangisan itu mula mengalami halusinasi yang sangat teruk. Waktu tidur malam mereka dirampas sepenuhnya, digantikan dengan rasa gelisah dan peluh sejuk yang membasahi katil. Minda mereka dimanipulasi tanpa sadar, supaya berasa sangat bersalah kerana membiarkan bayi itu menderita dalam kesejukan. Sedikit demi sedikit, kewarasan akal mereka dihakis nipis oleh simfoni psikoakustik ini. Memaksa mereka bangkit, berjalan mendaki anak tangga pada tengah malam. Langkah demi langkah, mangsa yang terukir nasibnya mula mendaki ke arah tingkat 13. Setiap tapak kaki yang mendarat di atas anak tangga konkrit itu secara halusnya membawa mereka lebih dekat ke mulut pemangsa yang sedang sabar menunggu. Keadaan di lorong tangga flat tersebut pada waktu malam sangat menyeramkan jiwa. Lampu Kalimantan panjang yang setiasa berkelip-kelip malap seolah-olah coba memberi amaran halus agar mereka segera berpatah balik sebelum terlambat. Bau hapak dan lembab lumut mula menusuk tajam ke dalam rongga hidung, bercampur gaul dengan satu aroma hanyir besi yang sukar untuk dijelaskan puncanya. Suhu persekitaran menurun dengan sangat drastis, membuatkan setiap helaian nafas mereka bertukar menjadi uap putih. Walaupun pelbagai petanda bahaya alam semesta telah pun ditunjukkan terang-terangan, mangsa-mangsa ini terus melangkah naik menembusi kegelapan. Apabila mereka melepasi ambang tingkat 10, keseluruhan suasana berubah sepenuhnya. Bunyi enjin kendaraan dari jalan raya besar di bawah lenyap serta-merta, seolah-olah mereka telah melangkah masuk ke dalam satu dimensi lain yang terasing jauh dari realiti dunia manusia. Dinding konkrit tangga mulai menunjukkan kesan kelembapan yang amat pelit, ditumbuhi oleh sejenis lumut hitam pekat berlendir yang seakan menyerap segala sisa cahaya di sekelilingnya. Tangisan bayi dari atas itu kini bukan lagi sekadar bunyi frekuensi di udara kosong. Ia mulai bertukar menjadi satu getaran fisikal yang dirasai menekan terus ke dalam dada. Ia bergetar laju mengikut degupan jantung mangsanya, menyelaraskan ritma degupan tersebut menjadi satu debaran ketakutan yang maksimum. Mangsa mulai menyadari wujudnya sesuatu yang sangat tidak kena, tetapi fisikal mereka seolah-olah dipukau. Tibalah saatnya mereka berdiri tegak di hadapan pintu masuk tangga tingkat 12. Inilah satu-satunya penghalang terakhir yang memisahkan dunia nyata dan tingkat 13 yang berpuaka itu. Pintu rintangan api yang berat dan diselaputi karat tebal itu berdiri teguh, seolah-olah menjadi saksi bisu kepada ratusan nyawa malang yang telah melintasinya dan tidak pernah kembali.
Tangisan bayi dari arah atas kini benar-benar memekakkan telinga. Ia bergema dengan sangat kuat, tajam dan lantang, sehingga mangsa secara refleks terpaksa menekuk kedua-dua belah telinga mereka. Namun, di sebalik kekuatan bunyi yang bingit itu, mulai terserlah satu kejanggalan yang sungguh mengerikan. Tiada sebarang bunyi tarikan nafas di celah-celah tangisan yang panjang itu. Bunyi itu menjerit berterusan tanpa henti. Satu tindakan mustahil untuk dilakukan oleh paru-paru biologi manusia. Apabila tangan mangsa yang gementar mula menolak pintu masuk besi ke tingkat 13, bunyi tangisan bayi itu terhenti secara mendadak. Ia dimatikan bagaikan satu swiss elektrik yang ditekan. Kegelapan di ruang tingkat itu sangat pekat dan padat, seumpama sebuah lautan dakwah hitam yang terus menelan cahaya lemah dari lampu suluh mereka. Tepat pada saat kesunyian membingitkan inilah, kesadaran yang paling mengerikan menghentam kewarasan minda mereka. Mereka perlahan-lahan faham bahwa mereka bukanlah berada di situ untuk menyelamatkan sesiapapun. Mereka sebenarnya adalah hidangan makan malam yang datang menyerah diri. Entiti tersebut sudah pun bersedia sepenuhnya, sabar menunggu di dalam lautan bayang-bayang dengan satu tahap kesabaran yang luar biasa tajamnya. Umpannya telah pun membuahkan hasil, dan kini tiba masanya penuai kegelapan ini meratah mangsanya. Disinilah sebenarnya terletaknya punca sebenar di sebalik misteri mengapa seluruh tingkat itu dikosongkan pada zaman dahulu. Kebenaran yang cuba ditutup ialah mereka sebenarnya tidak pernah berpindah. Kesemua 20 keluarga malang yang menetap di tingkat 13 itu telah menjadi kumpulan mangsa pertama entiti durjana tersebut. Satu persatu, jiran tetangga yang memberanikan diri cuba menyiasat tangisan itu telah ditarik kasar ke dalam kegelapan koridor tanpa sempat mengeluarkan walau satu pun jeritan meminta tolong. Mereka lenyap begitu sahaja tanpa meninggalkan sebarang kesan darah atau tanda-tanda pergelutan fisikal. Membiarkan pangsa puri mereka terbuka kosong dengan siaran televisyen yang masih terpasang dan hidangan makan malam yang masih panas berasap di atas meja ruang tamu. Penduduk di tingkat bawah akhirnya menyadari corak kehilangan misteri ini. Sejak malam hujan lebat yang dipenuhi kepanikan dan pengosongan menyeluruh itu, tingkat 13 terus dibiarkan rebut, ditelan oleh kejamnya waktu. Ia secara rasminya telah menjadi sebuah sarang eksklusif buat entiti pemangsa bayangan tersebut. Di sepanjang koridor panjang yang gelap gelita dan berdebu itu, jika Anda berani menyuluh dengan teliti, Anda mungkin akan ternampak sisa-sisa peninggalan mangsa pada masa lalu. Bukan tulang temulang rebut yang Anda akan jumpa, sebaliknya hanya helaian pakaian, kasut sebelah yang berterabur, cermin mata yang retak 1000, dan jam tangan besi yang jarumnya terhenti tepat pada pukul 3 pagi. Entiti ini nyata tidak memakan daging secara fisikal konvensional. Sebaliknya ia menghisap intipati kewarasan minda dan roh ketakutan mangsanya. Lantas meninggalkan pakaian mereka rebah kosong, seolah-olah pemiliknya tiba-tiba meruap lenyap ke udara. Kini, mari kita kembali kepada fokus mangsa kita yang sedang berdiri tegak kaku di tengah-tengah lautan kegelapan tingkat 13. Kesunyian mutlak itu dirasakan begitu berat menekan, sehingga ia seolah-olah mampu memecahkan gegendang telinganya.
Tiba-tiba dari arah belakang kedengaran dengan jelas satu hembusan nafas yang sangat berlahan tepat menyapu kulit tengkuknya. Hembusan nafas itu mendinginkan darahnya, membawa bersama bau busuk yang persis seperti tanah berkuburan basah dicampur dengan bangkai haiwan yang telah berbulan-bulan mereput. Kemudian dari jarak yang sangat dekat, hanya seinci sahaja dari cuping telinganya, tamisan bayi itu bergema merdu kembali. Tetapi kali ini suaranya Herod benjot, lebih kasar dan padat bercampur dengan bunyi dengusan geram tekak yang sangat dalam. Makhluk bayangan itu bukan lagi sedang bersembunyi. Ia sudah ada di sana. Dipandu oleh sisa-sisa refleks pertahanan manusia yang semakin lemah, mangsa akhirnya perlahan-lahan memusingkan badannya ke belakang. Di dalam pantulan cahaya remang-remang dari tingkap koridor yang usang, kelipat sebenar entiti pemangsa itu mula kelihatan. Ia sungguh mengerikan, karena ia langsung tidak mempunyai sebarang rupa bentuk yang tetap atau logik. Ia zahir bagaikan satu gumpalan asap bayang-bayang pekat yang sentiasa menggeliat hidup. Mempunyai anggota badan kurus yang menjijikan, memanjang secara tidak proporsional sehingga mencecah ke siling koridor. Wajahnya tiada ciri manusia maupun haiwan. Yang ada hanyalah sebuah lubang besar gelap yang meniru pergerakan mulut bayi yang sedang menjerit menangis. Di dada entiti ngeri itu kelihatan wajah-wajah mangsa terdahulu yang Herod benjot, sedang merintih menangis dalam alam kebisuan yang abadi. Tahap kepanikan yang total akhirnya mencetuskan ledakan hormon adrenalin mangsa ke tahap yang paling ekstrim. Tanpa berpikir panjang, mangsa berpusing seraya berlari sekuat hati, terlanggar sipi dinding konkrit, dan beberapa kali tersandung kaki sendiri dalam usahanya yang terdesak untuk melarikan diri dari cengkaman raksasa tersebut. Dia merempuh ganas pintu besi rintangan api, berguling laju menuruni anak tangga dengan kelajuan panik yang langsung tidak masuk akal. Di belakangnya, bunyi tangisan bayi itu telah pun bertukar menjadi ketawa hilian kasar yang bergema kuat ke seluruh pelusuk ruang tangga, mengejarnya turun seperti satu badai taufan kegelapan. Bayang-bayang di sekeliling dinding kelihatannya memancang dengan sendiri, cuba menarik kakinya untuk jatuh, cuba menangkap tangannya. Mindanya menjerit menahan kesakitan asap, terperangkap teruk di antara garisan realiti dan halusinasi. Entah bagaimana nasib menyebelahinya, dia berjaya menolak pintu keluar utama flat berpuaka tersebut dan terus rebah di atas jalan raya tar yang basah dan sejuk. Dia akhirnya terselamat dari menjadi santapan, sekurang-kurangnya secara jasad dan fisikal. Tetapi pikirannya telah hancur luluh buat selama-lamanya. Kini dia hanya mampu menghabiskan sisa hidupnya duduk merenung seram ke arah tingkap bangunan flat lama itu dari satu jarak kejauhan. Dan yang paling mengerikan, pada setiap malam tanpa gagal, tepat pada pukul 3 pagi, dia masih boleh mendengar simfoni tangisan itu sayup-sayup ditiup angin malam, memanggil dan menunggu mangsa yang seterusnya. Itulah sebabnya saya katakan, jika Anda sedang berjalan sendirian di waktu malam dan terdengar suara bayi menangis dari tempat yang tinggi, teruskan sahaja berjalan. Jangan sesekali mendongak ke atas.